Macam dia lah. Tak pernah sungkan je. Tapi I kenallah dia ni. Dia ni famous. Kan, of course, sarkas, sarkas. So, masa on set pun kita orang banyak discuss. Juga discuss dengan Umi. So, kita orang banyak chatting-chatting, gosip-gosip. Oh, gosip eh? Terus chemistry macam tu. Itu ke gosip yang banyak Umi belajar daripada diorang? Salah satu. Salah satu sebab dekat monitor diorang kat belakang tu. Kadang-kadang pelakon dia lupa mic ni on. Kita akan make sure mic tu off dah. Okay, dah rasa kita tengok chemistry everybody here pun dah macam nampak best. And for sure, kita tak sabar nak tengok agenda Puteri Kasih pada 9 Januari nanti, pada pukul 9 malam. Banyak lagi soalan saya pasti daripada rakan-rakan media, tapi semua of course nak buat one-to-one session. Dia nak tanya direct terus. Kejap lagi kita akan berikan waktu tu kepada rakan-rakan media. Dan sekarang ni, kita nak teruskan dengan sesi bergambar. Kita nak ambil gambar together dengan kita ada small banner daripada agenda Puteri Kasih.